Coba nih, coba nih. Ada smile makan. Mo? Shampi se. Ek na akai shampi na kusya ek. Shampi na lamba. Yang. Da. Eish, tip da. Ya itu nak nam, ini marang ba. Lemar video merambah itu namanya Biang. Biang. Support Biang. Day. Smile makan dia. Dah. Ismail. Dah yang pasti. Dah. Buka. Kemnya, ay kemnya, ay kemnya, kemnya. Peace. Ong ini Pak di komplain menjerong ke keluar ya aktris marang Mbak Ma. Nama di Charlton. Konfido. Kon. Kon ni. Ni lah dah kuyuk kun. Kibat kun. Kena senam. Arsal. Tak lah. Edam. Shanda. Lama nggak sepoi. Hei, ya lama merung mbak sepoi itu. Ini.